Nak tahu berapa kos untuk servis BMW E36? Firstly, ini BMW E36 saya tahun 94 2.5 manual. Ini dia bos FD Jaya, Mr. Uy, dan inilah minyak yang I guna. Ravenol semi-synthetic 10w-40. Orang lama dalam bidang baiki BMW. Dulu masa Batu 3 tu ada BMW race team. Mr. Uy ni baiki kereta race car. Dan selalu tengok YouTube, tengok YS.com bawa kereta naik genting. Inilah kereta dia. Selain baiki BMW, Mr. Uy sekarang juga ada offer service untuk cek carbon monoksida dalam kabin kereta menggunakan sensor. Untuk servis detect carbon monoksida dalam kabin kereta, Mr. Uy charge dalam RM50-60 sebiji kereta. Balik pada kereta kita, minyak yang I guna ni, Mr. Uy charge 1 liter RM50. Dan memandangkan enjin kereta kita besar 2.5 6 silinder, biasanya I guna dalam 7 liter, so RM350, dan itu tak termasuk oil filter dengan upah. Nak kata murah tu memang tak tapi bagi I boleh tahan lagi lah, tak berapa mahal. Lagipun minyak premium kan, sebab kita nak jaga kereta kita. Model BMW yang baru-baru tu nak servis, tukar minyak enjin dah berapa dah. So Mr. Uy ni orang Kelantan yang bawa BMW, duduk KL dari Kelantan, cari Mr. Uy mesti best sembang dengan dia. Banyak gila cerita masa dulu-dulu kat Kelantan. Mr. Uy ni one man show, tak kira lah tukar minyak enjin ke, tukar gearbox ke, semua dia buat sendiri, dan itulah yang saya suka. Mr. Uy ni boleh baiki macam-macam model BMW. F10 boleh, F30 boleh, E90, E60. So kalau BMW lama kau tu nak buat servis ke, nak baiki ke, cubalah survey tempat ni. Mr. Uy, dah baiki BMW dah berapa lama? 82 lah. Wah, sejak Masa 82 tu, baiki BMW? Sebelum tu lagi. Wah, okey, thank you. Masa Continental Motor lagi. Wah,